video kali ini ialah kita akan mengetatkan headset yang longgar disebabkan oleh dah berapa kali kita pakai. Jadi dia kedudukan bearing kat dalam ni dia jadi tak betul. Tools yang diperlukan untuk untuk mengetatkan bahagian headset ni ialah Allen key saiz 4 ataupun 5. Bagaimana untuk mengenal pasti bahagian headset ni ada problem ataupun tidak ialah apabila saya bawa basikal tadi, saya tekan brake depan, ada free play di bahagian antara fork dengan frame ni. Apabila tekan brake depan, dia akan terasa gegaran di bahagian fork dengan frame ni, ada seperti ruang kosong. Okey, nampak di bahagian ni ada gerakan antara frame dengan fork, dia tak ketat. Okey, apa yang anda perlu lakukan ialah buka penutup Allen key ni. Ada skru di sini saiz 5 dan di tepi stem ni saiz 4. So longgarkan dulu. Kedua-dua Allen key ni bahagian tepi, dan sebelah sini ada lagi satu. Okay, tips yang paling utama ialah anda perlu mengetatkan skru di bahagian standard ni. Okey, bila dah ketat, kita periksa dengan tekan brake depan, tak ada lagi longgar gegaran. Okey, kemudian barulah ketat di skru di bahagian stem sebelah sini. Pastikan handlebar anda lurus dengan tayar. Okey, dan tutup kembali dia punya cover ni. Okey, selepas dah siap, kita ketatkan skru dan pastikan handlebar kita ni lurus. Tekan brake depan, kita check dia dah tak ada lagi ruang kosong ataupun gegaran di bahagian sini. Apa yang akan jadi kalau kita meneruskan juga kayuhan dengan headset yang longgar, ia akan merosakkan bearing dan juga frame. Jadi dengan menjaga basikal anda dan menyelenggara dengan baik, akan dapat menjimatkan lagi duit anda. Okey, jangan lupa untuk like, share dan subscribe video ini.